Yes, malam semua. So, hari ni aku nak buat unboxing. Ni aku ada beli barang sikit. Yalah. Ni korang tengok lah apa. Teka lah. Tapi biasanya korang dah tahu dekat tajuk dah ada. So, ni first time package ni aku baru dapat tadi. So, ya, unboxing lah. So, first of all, cari pisau, potong. Cool. Okay, pisau. Wah, tebal lah. Okay, 1, 2. Sikit lagi. Sikit lagi. Okay, boleh tahan macam ni. Oh, okay. Tengok. Tada. Ini benda pertama. And then ini. Baik gila dia punya packing. Then mikrofon. Dan benda yang terakhir adalah wah, damn, tebal. That's good. Tada. So, this is a unboxing untuk for a new camera, new action camera. Ini dia, Gitup Git2P Pro. It can shoot 1080p, 2K, 16 megapixel, and got 170 degrees field of view. Okay, sebenarnya aku ni suka barang-barang kamera. So aku akan, sebenarnya dulu aku nak beli, sebelum beli ni aku nak beli SJ6. Tapi bila aku research kan, cek alternatif kan, aku jumpa yang ni. Yang ni dia lebih kurang RM50 lagi murah daripada SJ6. So mari kita buka. Ni first time buka ni. Ni hari ni aku akan buat untuk unboxing saja. Susahnya. Cara buka. Jadi getah tu. Tak ada. Kosong. Okay. Then, wait, susah. Oh, damn, son. Come on. Oh, damn. Sekejap, masalah teknikal sikit. Ui. Oh crap. Okay. Wah, gila susah. Buka akhirnya. Tengok box lah. Ini, come on, fokus ya. Okay, sebagaimana korang boleh tengok, nama action camera ni action camera Git2P Pro. Sebenarnya dia Git2P je. Pro ni dia consider datang dengan aksesori lah. So dia ada LCD 170mm degrees wide angle. Dia punya kebesaran something lah. Tu ni dia punya resolution, dia boleh shoot 2K. Ni saya ada 2K and then 1080p 60, 720 120 frame per second. Sebenarnya dia guna sensor yang sama dengan SJ6 dan semua sama. SJ6 punya sensor
Dia punya processor pun sama dengan SG6 Legend. And then satu lagi yang important dia ni, boleh nampak tak fokus lah. Built-in microphone and external stereo microphone support. Tu yang important. Okay, mari kita buka. Tu dia. So ni kamera dia. Oh, kecil. Dia punya casing ni lain sikit. Aku beli casing ni sebab dia ada opening kat sini. Yang ni boleh buka. So yang ni tak boleh. So nak aku kena beli yang ni. Ni kamera. And then dia datang, kalau yang Pro ni dia ada datang dengan dia punya aksesori. Aksesori dia, okay, stiker. Dan inilah semua benda-benda yang aku tak tahu apa. Handle mount, jointing, tripod mount. Ni dia punya resi depan tu. Ni banyak dah aku ada ni. Dan kat dalam ni ada lagi dia punya user manual. So panjang. Gitup. And then apa lagi ni? Lebih banyak lah punya. Oh, dia datang cover. Ni dia punya, ni tak tahu benda. Kabel. Atas aku dia ada macam, ada satu lagi, dia punya J-mount. Oh, J-mount tak ada. J-mount tak ada. Itu yang pelik, J-mount tak ada. Okay, tak apalah. So yang ni confirm aku tak guna. So masuk balik ke dalam plastic bag. Simpan. Benda-benda ni bagus simpan ni. Kabel ni perlukan lah, aku nak charge. Ni pun simpan balik. Ni pun banyak benda ni kat rumah aku. Bersepah. Okay, ni je. Aku ada beli extra bateri satu. Ni original lah, dia daripada Git2, dia punya jenama juga. Dia punya bateri ni fokus. Kenapa kamera ni tak fokus? 1000 mAh. Yang ni simpan dulu lah. Then dia ada juga mikrofon. So yang ni beli separately. Ini lebih kurang 8 USD kot. So kali 3.9 kali 4 lebih kurang 18, 16, 32 ringgit lah. Macam tu lah. Ini dah kamera ada dalam ni. So dia punya ni lain sikit. Dia tekan. Susahnya. Open is there. Sebenarnya aku kena tarik, tekan kot. Wow, damn. Tarik, tekan, tarik. Damn, son. How do you open this? Press and hold. Press and hold. Ya, aku buka ni dulu. Ini benda lepas terbalik. Hampir tadi. Tutup, press. Oh, okay. Open door. Ya, ini dia kamera. Okay, sini dia. Ni dia. Size dia memang exactly sama dengan GoPro. So dia punya casing ke apa ke, aku boleh beli GoPro punya casing. So this one, kita tengok apa ada kat sini. Power button, USB, HDMI. Ni HDMI. Mikrofon kat sini. Atasnya ada shutter button, ada lampu,
memory card kat sini. Ini wifi kot. Betul. Sini patut bateri dia. Cuba tengok ada bateri ke tak. Patut ada lah. Oh, okay. Tarik macam tu je. 1000 mAh. So, okay, mari kita try on kan. Build dia tak rasa fast boot. Oh, okay. That was fast. So, maknanya boleh tekan. Oh, ni tukar mode. No file. Shutter setting. Oh, shutter tekan. Okay. Power menu. Okay. SD. Camera auto stamp. LED on. 1 minute sleep. Change to 60 megahertz. Not PAL NSTC. Okay. Yang aku tak tahu benda. PC pairing. Oh, okay. RC remote. Macam tak nampak. Format. Default setting. Version 1. Menu to get out. Kita tengok dekat. Oh, ada quick capture. Beep on. Image rotation. Okay. Macam mana aku nak pergi setting ni? Shutter to exit menu. Okay. Oh, 1080 60. Boleh set ISO. Ni aku suka ni, set ISO. Contrast, boleh set contrast. Oh, okay. Normal, gyro off, aku tak suka gyro. Oh, WDR. Apa WDR tu? Slow motion, sharpness, normal, center, spot, average, wide angle, bit rate, high. Oh, lagi. Banyak gila option dia. Aku tak tahu benda lah. Slow motion off, sharpness, wing, ni bit rate dia mesti high. Yes, must be high. G sensor off, loop recording off, audio read. Wah, okay. Ni off, aku tak suka damp stamp. Time loops, snapshot, white balance pun boleh tukar, babe. Red, light red, custom. What the hell? Whoa. What? Gila. Banyak gila option dia. Aku tak tahu ni. Kena letak kosong boleh. Damn it. 12, 13, 14, 17, 18, 19, kosong. Okay, exit. Jangan main-main dengan lalu tu. Menu button function, shutter speed. What the? Boleh set shutter speed, oi. Color, plain white sepia, colorful, vivid, normal. Okay, ini je. So nak bandingkan kamera ni, itulah aku beli disebabkan aku nak audio recording ni. Dia aku dapat harga ni untuk set
yang tak ada ni dengan ni lah, yang standard lah. Order box tu aku dapat $99. Aku beli dekat dekat mana, dekat ni AliExpress. Yes, AliExpress. And then yang ni tambah lagi, I think lebih kurang $2 3 berapa lah, kurang daripada $10 lah. And then yang ni yang $16 original lah. Yang ni sebab aku nak tu punya ni, boleh skeleton case. Ni lain sikit lah. Jom cuba buka. Okay. Oh. Boleh masuk, boleh masuk. Oh, damn. Go out. Oh, bila pakai ni dia tak boleh. Oh, boleh. Interesting. Sebab yang ni dia ada ni lah, tempat opening ni. Ni kena ketuk buka ni. Aku kan dah buka dah. Sikit-sikit je. Susah tu. Damn. Skeleton case dia tak skeleton case lah. Aduh. Cek option lain ni. Okay. $99. Ni 16. Yang ni $8. So kalau ada ni, boleh guna external mic, internal mic pasang. And then aku tak perlu guna external recorder. Macam mana nak tahu dia record lah? So ni lah, nanti aku akan cuba test tu punya video quality macam mana, audio dia okey ke tak. So tujuan untuk hari ni, ini adalah action cam Gitup Git2P. Ini sama dengan SJ6 Legend, spek dia sama lah, tapi aku tak tahu dia punya quality macam mana. Tapi aku tengok kat internet, dia punya quality tu lebih kurang je lah. So tu je lah untuk hari ni. Nanti aku akan test dan aku akan update kat korang. So macam biasa, comment, like and subscribe. Bye.